Saudara Pengerusi Majelis, Saudara Hamdi yang pengarah pilihan raya dulu PRU 13, dan yang akan datang Saudara Tuan Muhammad Sabu selaku Pengerusi Parti Amanah Negara, terima kasih datang di Wangsa Maju, dan juga Saudara Tien Chua selaku Ahli Parlimen Batu dan juga Naib Presiden Parti Keadilan, Kapten Suhaimi selaku PBBM Pengerusi Batu dan juga Wilayah Persekutuan, Cik Rina Harun selaku calon titibangsa. Kalau perlu apa-apa bantuan dan nasihat boleh minta saya. Dan juga tuan-tuan dan puan-puan, para wartawan, penduduk khasnya, komiti di sini, Blok A, Danau Kota. Waman tajia wansang hao. Sekarang kita berkumpul sini ada satu tujuan yang serius. Dan walaupun Tun Dr. M. Mahathir belum sampai, terima kasih atas persetujuan Tun Dr. Mahathir bagi kita semangat dan suntikan baru kepada Wangsa Maju. Terima kasih, dan saya sendiri nak sampaikan Habdi dan Syafiq dan tim TKK, dan juga kerjasama dengan Flat Blok A Danau Kota, kepada pihak polis dan rela, dan juga banyak sebagai ahli parlimen Wangsa Maju. Walaupun parlimen sudah bubar, kita khasnya sangat gembira kerjasama dengan rakan-rakan saya di Pakatan Harapan. Sorry by excitement, sila berdiri Engineer Ahmad, Pengerusi PBBM Wangsa Maju, sila berdiri. Dato' Sabtu, terima kasih. You have no problem working with Pakatan Harapan, termasuk DAP. Untuk makluman Wangsa Maju, kita ada sekarang 20 JDM, termasuk 2 JDM baru, iaitu Kampung Padang Balang dan Cangkat. Dan juga hari ini kita sudah dengar Barisan Nasional sudah mengumumkan calon untuk Wangsa Maju, iaitu Dato' Sri Yu Teng Lok, Pengerusi MCA Wangsa Maju dan juga Pengerusi MCA Wilayah Persekutuan. Dia memang kawan baik saya, tetapi dia mewakili BN, saya mewakili Pakatan Harapan. Dia calon yang kuat, memang bukan senang. Sebagai kalau parti saya PKR pilih saya sebagai calon, saya sedia. Untuk makluman, walaupun saya tanding 4 kali di pilihan raya, saya tak pernah kalah. In 1999, because the tsunami reformasi was very strong, Perdana Menteri sekarang Najib Tun Razak menang di pekan berapa? Hanya 200 undi majority. Tetapi saya mewakili Parti Gerakan di kawasan Segamput, my majority was 8,000. Yeah. Dan 2013 saya menang dengan majority yang 205511. Sekarang mayat national issue. Kau dek kau ke koka, tapi kau dek kai dek jeng mai sai ya. Ngamo. What I said is, our good country, those fellows have spoiled it. Cost of living, GST.
Untuk makluman di Pakatan Harapan punya manifesto tentang ini GST dalam 100 hari kita masukkan GST. Dan pelik, baru-barunya pihak kerajaan dan custom buat satu keputusan. Walaupun orang biasa, orang susah bayar GST, tetapi pihak syarikat ECRL yang jumlah kos 55 bilion ringgit tak perlu bayar GST. Adil tak? Tak adil. Dan tentang 1MDB sudah banyaklah kita cakap. Untuk makluman, di parlimen kita bising, kita mengamuk tentang 1MDB. Perdana Menteri Ahli Parlimen Pekan tak berani datang parlimen jawab tentang soalan 1MDB. Dia bagi pihak Zaid Hamidi Timbalan Perdana Menteri. Jawapan di parlimen Zaid Hamidi berapa lama? 2 minit saja. 2 minit. Dan Tan Sri Speaker kata lepas ucapan Dato' Sri Zaid Hamidi, semua orang tak boleh minta penjelasan. Kita sudah tunggu lama. So how much is 2.6 billion? Kadang-kadang bila you pergi ATM, kalau berbanding lah 2.6 billion ringgit, that means 2,600 million ringgit. So kalau you guna ATM, satu hari you keluar 5,000 ringgit. Berapa lama perlu keluar 2.6 billion? Tiap hari keluar 1,400 years. Itulah jumlah. Dan 1MDB kalau kira Proton Wira, walaupun Proton tak berapa favorite sini, kalau berbanding satu kereta Proton 50,000 ringgit lah, 2.6 billion boleh beli 55,000 buah kereta Proton Wira. Ini memang tak betul. So tuan-tuan dan puan-puan, dengan kerjasama pihak DAP, PBBM, Amanah and of course di sini tim TKK dan sebagainya, saya sudah kerja keras bukan saja musim pilihan raya, sudah lama kerja keras. Dan jangan dengar fitnah-fitnah lah dalam parti saya, orang yang desperate nak tanding sini cakap saya kena stroke 3 kali lah, saya ada terminal cancer lah, apa-apa. Kau-kau ni so saya sedia tanding, dan saya harap bagi saudara Tencua sokongan kuat di Batu, Cik Rina dan semua calon-calon Pakatan Harapan di wilayah persekutuan dan seluruh Malaysia. Sekian, terima kasih. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, beri tepukan kepada Dato' Dr.